Cermin dulu. Cuba tengok wajah orang Melayu asli yang tak ada darah campuran tu. Rasa-rasa elok tak? Cuba tulis dalam ruangan komen. Saya nak tahu juga. Tak perlulah kot nak mengejek-ngejek macam ni. Sebab orang putih pujaan kalian tu, orang Korea, orang Jepun ni semua tetap melihat Melayu dan Jawa ni tak ada beza. Kerana selagi mana seseorang itu berkulit gelap, sawo matang dan berhidung penyek macam kita ni semua, tetaplah dilihat mereka sebagai hodoh. Ayuhlah, kita hentikan ungkapan rasis ni dan bersyukurlah dengan rupa paras sediakala kita. Hati-hati sama orang Jawa, karena mereka punya jurus yang ampuh dan keramat yang jarang dikeluarkan. Ya, jumpa lagi guys. Kali ini kita akan bereaksi satu video dari TikTokers Malaysia ya, yang mana dia merasa bahwa Malaysia ini sering membuat rasisme. Jadi ada orang Jawa yang ada di Malaysia kadangkala dianggap rendah, rasis oleh masyarakat dari Malaysia. Nah, ini memang di Malaysia masih sering terjadi yang namanya rasisme dan suka merendahkan warga atau suku-suku lain yang tinggal di Malaysia. Oke guys, tidak panjang lebar, mari kita simak videonya. Alah, muka macam Jawa je pun. Selalu kan kita dengar orang Melayu cakap macam ni. Ungkapan macam muka Jawa ni digunakan untuk apabila kita nak mengatakan bahawa wajah seseorang itu hodoh. Seolah-olah standard wajah Jawa ni macam standard bibik. Ha, ini lagi package, satu lagi package hina wajah dan hina pekerjaan mulia bibik. Ini sangat rasis dan sangat menjengkelkan. Tapi yang lucunya, selalunya mangsa yang kena ejek berwajah macam Jawa ni ialah orang Melayu tau. Yang mengejek tu pun Melayu. Yang Melayu, yang mengejek wajah Melayu lain seperti wajah Jawa tu tak sedar. Sebenarnya, yang Melayu ni sedang mengejek wajah Melayu tu sendiri. Tapi sebab tak dapat terima hakikat, dia guna muka orang Jawa. Hari-hari ni memang lawa. Kepada orang Melayu yang suka mengaitkan rupa paras Jawa atau mana-mana kaum dengan sesuatu yang bersifat hodoh, cuba tengok cermin dulu. Cuba tengok wajah orang Melayu asli yang tak ada darah campuran tu. Rasa-rasa elok tak? Cuba tulis dalam ruangan komen. Saya nak tahu juga. Tak perlulah kot nak mengejek-ngejek macam ni. Sebab orang putih pujaan kalian tu, orang Korea, orang Jepun ni semua tetap melihat Melayu dan Jawa ni tak ada beza. Kerana selagi mana seseorang itu berkulit gelap, sawo matang dan berhidung penyek macam kita ni semua, tetaplah dilihat mereka sebagai hodoh. Ayuhlah, kita hentikan ungkapan rasis ni dan bersyukurlah dengan rupa paras sediakala kita. Hati-hati sama orang Jawa, karena mereka punya jurus yang ampuh dan keramat yang jarang dikeluarkan. Puncak tertinggi dari kesabaran masyarakat orang Jawa adalah ketika mereka sudah ngomong, Gusti Allah boten sare. Wih, hati-hati bos, serius hati-hati. Ketika mereka sudah nggak tahu mau minta tolong ke siapa, sudah kecewa sakit sesakit-sakitnya, sabar sesabar-sabarnya, sudah mengerahkan segala usaha untuk mengembalikan kondisi yang semestinya, tapi tak kunjung mendapatkan hasil yang seharusnya. Ya sudah, Gusti Allah mboten sare. Mempasrahkan semuanya kepada Sang Pencipta, Sang Pemegang Kendali atas segala kuasa. Kalau sudah begini, hati-hati bos, dekengani pusat ini. Pokoknya tinggal manut saja, lemah teles, Gusti Allah sing bales. Lemah garing, Gusti Allah sing baring. Setuju ya? Dulu kita ingat Melayu ni di sini ya, di Semenanjung. Tapi kita lihat hari ini melalui kajian sains ya dan DNA, Melayu berada di Madagaskar, di New Zealand. Orang asli ya, orang asli di New Zealand ni adalah orang Melayu. Di Hawaii ni orang asli dia orang Melayu. Tonga, Samoa ya, dekat sini ya, kepulauan Polinesia ni. Filipin, Borneo ni semua adalah termasuk Champa ya, dan selatan Burma adalah orang Melayu. Ya, selatan Burma, Burma itu kita panggil orang Mon ya. Orang Mon itu adalah orang Melayu. Jadi orang Melayu ni tersebar luas ya, tersebar luas dan berjumlah lebih kurang dalam
400 juta hari ini ya. Agak ramai ya orang Melayu. Jadi bila orang menuduh kita ni pendatang, kalau kita lihat daripada sini, walaupun kita pergi mana-mana di dalam ni, kita boleh katakan kita balik kampung saja. Kita bukan pendatang ya. Balik kampung saja. Nama negeri kita pun Semenanjung Tanah Melayu ya. Jadi sah-sah ini Tanah Melayu. Jadi tak boleh dipertikaikan. Bila ditukar nama kepada Malaysia, Malay itu Melayu, Sia itu kepulauan. Jadi maknanya kepulauan Melayu. Itu pun tidak boleh disanggah lagi oleh bangsa apa pun. Yang tempat ni memang tempat kita, tanah ranah, moyang kita ya. Your heart's beat. City was always to the city warm. Street. By hospitality, began and culture to feel of time the fire. Make every we rise like tall buildings as the chemicals that take us higher. The night's young, it has just begun. As she puts her hand in mine. This city is a city. We want to chase the night, want to dance to the light. Pulls down from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, every shot from the top. We're gonna be two hearts running wild. So loud as the hours pass, we're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light. Pulls dust from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop.